Lift tangan dah lah, banyak tu tak payahlah kan liftnya. Pisang caramel. Okay, kita potong pisang dulu. Yep. Kita potong dua. Kita nak goreng-goreng pisang juga lah. Pisang goreng. Kalau nak potong tiga, dia terlalu nipis. Ya. Yeah. Kita potong dua je. Bagi dia cair. Okey. Kemudian kita masukkan pisang yang kita potong tadi. Potong dua tadi. Boleh lagi. Mau semua ke? Tak, tak, tak. Okey. Boleh eh? Okey. So kita masak dia sampai dia keperang-perangan lah. Bermula sekali, kita akan masukkan 2 sudu makan air masak. Okey, bila kita tengok macam api dia terlampau kuat, kita boleh slow. Ini untuk menghasilkan kuah dia ni, jangan terlampau sangat besar api dia, takut nanti dia cepat cair. Okey, bila kita tengok macam air dia macam dah mendidih sikit, kita masukkan gula lebih kurang 3 sudu makan gula. Yang ni memang so tak perlu kacau. Kita main saja kita punya kuali ni macam sampailah gula dia akan larut dan sedikit keperang-perangan lah eh. Caramelize. Okay, dah masukkan 3 sudu whipped cream dan kita kacau laju-laju. Masukkan. So, masukkan terus je. So, ini dia sos dia. Kita terus saja tuang ke dalam ke atas pisang yang kita goreng tadi itulah. Okey, walaupun hasil dia tak berapa nak cantik, tapi saya jamin sedap. Tengok apa tu? Jom subscribe YouTube Buletin TV3 untuk dapatkan berita yang pantas dan sahih di hujung jari anda. Lagi satu, kalau nak tengok air tangan rakan-rakan kami yang lain, klik kat sebelah ni. Ya. Yeah.